Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melarang kita daripada bersujud seperti seekor anjing, yaitu dengan meletakkan siku dan lengan di tempat sujud atau di atas sejadah. Dalam sebuah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "I'tadilu fis sujud wa la yabsutu ahadukum zira'aihi imbisatal kalbi." Sujudlah kamu dengan lurus, dan janganlah seseorang antara kamu membentangkan kedua lengannya seperti pembentangan anjing. Hadis muttafaqun alaih. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Azim, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Alhamdulillah. Apa kabar anda semua, tuan-tuan, puan-puan, abang-abang, adik-adik, kakak-kakak yang dikasihi sekalian? Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah SWT kerana kali ini kita dapat lagi bersama dalam kuliah ini, ya, kuliah Fardu Ain Asas, ya. InsyaAllah kita membincangkan tentang rukun-rukun salat yang 13 perkara. Tapi sebelum itu, marilah kita sama-sama dengan rasa rendah hati, dengan rasa seorang hamba, memanjatkan setinggi-tinggi kesyukuran kepada Allah SWT. Allah yang berfirman di dalam Al-Quran, Innani anallah la ilaha illa ana. Sesungguhnya, kata Allah, akulah Allah. Innani anallah la ilaha illa ana. Sesungguhnya akulah Allah, maka tiada Tuhan melainkan aku. Maka perkataan Allah itu, nama Allah itu juga Allah lah yang menamakan diri dia Allah, menamakan zat dia Allah dengan firman-Nya, Innani anallah. Sesungguhnya akulah Allah dan tiada Tuhan melainkan aku. Allah dah istihar bahawa tiada Tuhan di muka bumi ini, di langit ini atau di mana saja, melainkan hanya Allah lah Tuhan. Barang siapa yang menyembah selain Allah, maka dia telah kufur, dia telah mensyirikkan Allah, dia telah menduakan Allah. Andai kata dia tidak sempat bertaubat sebelum akhir hayatnya, maka nerakalah padahnya. Bahkan dia akan kekal abadi di dalam neraka selama-lamanya, ya, tidak ada penghujungnya. Wali'udzubillah min zalik. Moga-moga kita semua sebagai umat Islam yang beriman terselamat daripada mensyirikkan Allah, ya. Kita hanya menyembah Allah. Terima kasih ya Allah, kerana Engkau jadikan kami umat-Mu, hamba-Mu yang hanya bertuhankan Engkau. Engkaulah Tuhan kami Allah, tiada Tuhan melainkan Engkau. Jauhkanlah kami dari segala perbuatan yang syirik. Selawat dan salam ke atas junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang bertungkus lemus membawa risalah kebenaran, menyampaikannya kepada umatnya, sehingga dengan kesungguhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu, maka kami sebagai umat-Mu ya Rasulullah dapat merasai nikmat iman dan Islam. Terima kasih ya Rasulullah, besar jasamu kepada kami semua. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Saudara-saudari yang dikasihi sekalian, kita teruskan kuliah kita. Kali ini kita membicarakan rukun solat yang ketujuh, ya. Rukun-rukun solat itu ada 13 perkara yang kita belajar ini mengikut mazhab Syafi'i. Kita ambil pendapat yang masyhur, iaitu rukun solat itu 13 perkara. Jadi sekarang kita dah sampai kepada rukun yang ketujuh, iaitu rukun yang ketujuh itu bersujud. Sujud, ya, sujud beserta tamak-ninah. Sujud beserta tamak-ninah ini dilakukan dalam setiap rakaat 2 kali. Barang siapa dalam satu rakaat tu dia hanya bersujud sekali, tidak sah solatnya, maka batal solatnya, tidak diterima. Maka dalam setiap rakaat kena sujud 2 kali. Artinya kalau sembahyang 4 rakaat, kita ada 2, 4, 6, 8 kali sujud. Maka sujud ini adalah rukun wajib.
siapa tak sujud tidak sah solatnya. Tertinggal sujud batal sembahyangnya, bukan tidak boleh diganti dengan sujud sahwi. Itu nanti kita bercerita tentang sujud sahwi, iaitu sunat ab'ad dan sunat hayat, itu kita akan bincang kemudian. Tetapi di sini kita belajar benda yang wajib dulu. Kali ini kita belajar benda yang wajib, rukun, iaitu sujud. Sujud di setiap rakaat kena buat 2 kali. Jadi 2 kali sujud setiap rakaat itu, sekurang-kurang sujud itu hendaklah meletakkan satu bahagian daripada dahinya. Maknanya wajib bersentuh sebahagian daripada dahi akan tempat sujud. Dahi kita ni wajib bersentuh dengan tempat sujud dengan meletakkan kepala, memberatkan sedikit, menekankan sedikit kepala kita ke tempat sujud. Ditekan sedikit, bukan tekan banyak, bukan beratkan. Barang siapa menekan banyak-banyak, akhirnya baru seminggu di semayang 5 waktu, dia rajin, baru seminggu dah hitam dahi dia. Bukan begitu. Bukan kita tenyih dahi kita di tempat sujud sehingga dia melebam-lebam dan hitam. Itu sebab elok juga kalau kita semayang di rumah kita, yang rajin semayang tahajud, duha sebagainya, itu menggunakan sejadah yang lembut. Kalau kita di masjid dan surau, kita gunakanlah semayang sejadah yang disediakan, tetapi bukan kita tekan sehingga lebam hitam dahi kita, tidak. Itu sebenarnya tidak sunnah, ya. Begitu. Jadi wajib meletakkan anggota-anggota sujud di tempat sujud. Ada 7 anggota sujud, nanti kita cerita. Wajib kita letakkan 7 anggota sujud ini. Kemudian wajib kita meninggikan punggung ketika sujud. Perbuatan sujud itu kena tinggi punggung daripada bahu dan kepala kita. Daripada bahu dan kepala kita, dahi mesti ke bawah kerana kepala mesti di bawah. Ini kenapa? Perbuatan sujud ini melambangkan kita merasa kita ini hina sebenarnya. Tidak ada yang mulia. Kita hina di bumi Allah ini, hina di sisi Allah dan para rasulnya. Kita adalah hamba yang hina. Kalau Allah tak izinkan kita bersujud, mungkin kita juga tidak akan dapat merasai nikmat Islam, nikmat bersujud itu. Kemudian wajib dilakukan pada setiap rakaat itu 2 kali sujud ini. Jadi sekurang-kurang sujud itu meletakkan satu bahagian daripada dahinya, satu bahagian daripada kedua-dua lututnya. Satu bahagian daripada kedua-dua lututnya, kemudian tapak tangannya atau tapak anak jari tangannya, dan tapak sebahagian atau keseluruhan jari kedua-dua kakinya. Firman Allah SWT, dalil ini, dalil mengenai wajib kita bersujud ini. Allah SWT sebut dalam Al-Quran, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, ya ayyuhalladzina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alu khaira la'allakum tuflihun. Maksudnya, wahai orang-orang yang beriman, rukuklah serta sujudlah, yakni mengerjakan sembahyang, dan beribadatlah kepada Tuhan kamu, yakni mentauhidkannya, serta kerjakanlah amal-amal kebajikan supaya kamu berjaya di dunia dan di akhirat. Ini perintah Allah dalam surah Al-Hajj ayat 77. Jadi berpandukan dalil inilah Rasulullah SAW memberitahu kita wajib bersujud, kita wajib rukuk dan sujud, dan dalil inilah menyebabkan wajib kita sembahyang, bersujud dan rukuk. Kemudian di dalam sebuah hadis disebutkan juga, tentang dalil kita kena sujud ni. Rasulullah SAW daripada Abu Hurairah mengisahkan tentang al-musi. Al-musi ni maknanya orang yang tidak sempurna solatnya. Di kalangan para sahabat, mereka baru Islam, baru belajar nak sembahyang, maka Rasulullah memimpin mereka. Rasulullah SAW bersabda, "Tsumma sujud hatta tatma'inna sajidan." Kemudian sujudlah sehingga kamu tenang dalam keadaan sujud. Riwayat Al-Bukhari dan Imam Muslim dan Ashab As-Sunan. Jadi maksudnya kan, Rasulullah SAW menyuruh kita bersujud, kemudian tenang. Tenang itulah yang dikatakan tamak ninah. Sujud dan tamak ninah itu rukun. Artinya ketika kita sujud itu, kepala kita sudah tidak bergerak, tangan atau siku lengan kita tidak bergerak, punggung kita tidak bergerak seketika. Ataupun ulama kata sekurang-kurang dengan satu sebutan subhanallah dalam 3-4 saat itu, naklah kita sujud dengan tenang, itu dikatakan tamak ninah. Maka Rasulullah beritahu kita, summa sujud hatta tatma'inna sajidan. Kemudian sujudlah sehingga kamu tenang dalam keadaan bersujud itu. Itu maksudnya begitu. Kemudian bersujud ini seperti mana yang disebutkan tadi, ada 7 anggota sujud. 7 anggota sujud itu antaranya ialah pertama sekali dahi. Dahi adalah anggota sujud yang pertama. Barang siapa sujud tak kena dahi dia, tak betul lah, sebab anggota sujud. Yang kedua ialah perut jari.
perut jari dan tapak tangan, kedua tapak tangan kita. Mana yang kedua perut jari dan tapak tangan kanan, yang ketiga perut jari dan perut tapak tangan kiri. Yang keempat yang keempat lutut kanan, yang kelima lutut kiri, yang keenam perut jari kaki kanan, yang ketujuh perut jari kaki kiri. Maka ini dikatakan 7 anggota sujud, 7 anggota sujud kita. Dalil anggota sujud ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada bersabda dari hadis daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, umirtu an asjuda ala sab'ati a'zumin alal jabhati wa asyara biyadihi ala anfihi wal yadaini wal rukbataini wa atrafil qidamaini wa la nakfutu thiyab wa sya'ru. Aku, kata Rasulullah SAW, aku diperintahkan untuk sujud atas 7 anggota, dahi, dan Nabi sallallahu alaihi wasallam mengisyaratkan juga hidungnya, kedua tangan, kedua lutut, dan kedua telapak kaki, dan kami tidak boleh menghalang kain yang sedang dipakai dan rambut. Hadis muttafaqun alaih. Jadi itu yang dikatakan sujud, anggota-anggota sujud, anggota sujud yang 7 itu, Jadi kemudian jika ada seseorang yang sujud di atas benda yang dibawanya, sujud di atas benda yang dipakai, seperti apa, selendang ataupun telekung, ataupun yang seumpamanya, dia sujud di situ. Kalau telekung dan selendang itu tidak panjang, pendek, bila dia terokok selendang itu bergerak, bila dia sujud selendang itu bergerak, bila dia kembali nak duduk berdiri tegak selendang atau telekung itu bergerak. Tetapi bila waktu sujud, dia tersujud di atas telekung yang ada di tempat sujud dia sujud atas telekung yang dia pakai atau selendang yang dia pakai, maka ketika itu batal solatnya, tidak boleh, kerana dia bergerak. Kecuali apabila seorang sujud di atas benda yang bukan dibawa olehnya, maka sujudnya sah. Contoh, selendang itu bukan di badan kita, kita hampar selendang untuk jadi tempat sujud, itu tak apa, boleh, tetapi kalau kita sujud, contoh kita semayang di atas katil kita lah kan, ada tilam lagi, bergerak-gerak, itu tak apa, sah semayang, sebab itu bukan kita bawa. Begitu juga kalau kita semayang di dalam sampan itu bergerak, mana tempat sujud itu bergerak, kita sujud di tempat itu sah. Tetapi sekarang yang tidak sah ialah bila kita sujud di atas pakaian kita yang kita bawa, di atas pakai. Sekiranya hujung selendang itu bergerak, apabila dia bergerak maka tidak sah sujud di atasnya. Kalau kita pakai selendang atau telekung itu bergerak, maka tidak sah sujud di atas telekung ataupun selendang yang bergerak itu. Apabila dia bergerak, hujung selendang itu tetap di tempatnya tanpa bergerak, maka sahlah. Kalau dia panjang, selendang itu panjang, terletak di tempat sujud kita, bila kita sujud dia tak bergerak, dia tak ikut pun. Telekung itu panjang, bila kita sujud telekung itu tak bergerak, dia masih lagi di tempat sujud itu. Maka kalau dalam keadaan begitu, maka sahlah sujudnya, Kemudian disunatkan meletakkan hidung di atas tempat sujud. Ini wajib mengenangkan tempat sujud dengan berat, wajib menekankan tempat sujud dengan berat kepalanya, yakni tekan sedikit kepalanya di atas tempat sujud. Tetapi sunat kita meletakkan hidung kita. Mengenai hidung ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, daripada Abu Humaid As-Sa'idi berkata, innan nabiyya kana idza sajada amkana anfuhu wa jabhatahu al-ardh wa naha yadayhi an jambaihi. Sesungguhnya Nabi apabila sujud, baginda menekankan hidungnya dan dahinya ke bumi, yakni tanah tempat sujud, dan merenggangkan kedua tangannya dari kedua lambungnya. Riwayat At-Tirmizi dan Abu Daud. Gitu. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila bersujud, dia menekankan hidung kepalanya dan hidungnya sampai ke tempat sujud, kemudian merenggangkan kedua tangannya. Merenggangkan kedua tangan ini adalah cara orang laki-laki, bagi muslimah. Kalau dia sujud, hendaklah tangannya, lengannya, sikunya yang kanan hendaklah dirapatkan ke lambungnya yang kanan. Tangannya, lengannya, sikunya yang kiri hendaklah dirapatkan ke
lambungnya yang kiri. Itu bagi muslim. Tapi bagi lelaki kalau mengikut Rasulullah SAW hendaklah direnggangkan sedikit. Kemudian Rasulullah SAW menyebutkan dalam satu hadis yang lain mengenai cara bersujudnya. Rasulullah SAW bersabda, "A'tadilu fis sujud, la yabsutu ahadukum zira'aihi imbisatil kalbi." Itu kata Rasulullah. Sujudlah kamu dengan lurus, dan janganlah seseorang antara kamu membentangkan kedua lengannya seperti pembentangan anjing. Hadis muttafaqun alaih, Imam Ahmad dan Abu Daud. Maksudnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyuruh kita, mengajar kita supaya bersujud tidak seperti anjing. Anjing kalau dia duduk, dia macam bukan dia yang duduk tegak kepala, tidak. Kalau dia duduk yang empat kaki dia diturunkan, kaki depan dia ataupun dua kaki depan dia pun diturunkan, sikunya diturunkan. Maka itulah yang dimaksudkan oleh Rasulullah. Jangan kita siku kita dibentang, artinya diturunkan ke lantai, ke tempat ke sujud itu, seperti mana anjing tadi meletak dua siku dia yang depan itu di atas lantai. Maka kalau begitu sujud itu sama seperti sujud anjing, ataupun sama seperti Rasulullah kata, kalau ibarat di sini sama seperti wanaha yadaihi an sama seperti zira'aihi imbisatil kalbi. Sama seperti sujudnya pembentangan kaki dua anjing. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri dah menyebutkan sama seperti sujud anjing itu. Jadi jangan kita seperti mereka, ya. Kemudian disunatkan meletakkan hidung tadi, kita ada sebut hadis dia, jika seorang sujud atas sesuatu yang tajam. Dia ni sujud Allahu Akbar, sujud atas sesuatu tajam, lalu diseretkan mukanya tanpa mengangkatkannya, maka sujudnya sah. Artinya dia sujud saja, kena kepala di tempat tajam, dialihkan sedikit, yang itu sah sujudnya. Kecuali setelah dia sujud, dia dah ada tamak-ninah, dah berhenti sekejap, sekitar subhanallah, baru diangkat semula, dipindahkan sujudnya, maka batal sujudnya, batal semuanya, kerana dia menambah sujud, menambah rukun. Jika diangkatkan kepalanya ataupun mukanya, kemudian meletakkan semula walhal, semasa meletakkan kali pertama dia belum tamak-ninah, maka sah sujudnya. Tetapi bila kali pertama walaupun tempat tajam, dia dah berhenti lama, artinya dah berhenti lebih sekadar subhanallah, dah tamak-ninah dah, kemudian dia rasa tajam tak sesuai, dia pindah, dia angkat kepala dia, muka dia, pindah sujud ke tepi sikit, maka ketika itu batal sembahyangnya kerana dia menambah rukun. Menambah rukun, sepatutnya sujud hanya 2 kali, tapi bila dia angkat kepalanya kemudian dia sujud semula, maka jadi sujud tu 3 kali, batal sembahyangnya, batal sujudnya. Sekali lagi saya ulang, tak faham. Kadang-kadang kita pergi setengah-setengah tempat, masjid ke sebagainya, kita tersujud di bawah kapit atau di bawah tikar tu ada benda tajam, seperti batu-batu tajam dan sebagainya. Kita tak tahu pun, waktu kita berdiri angkat takbir kita tak nampak, bila kita dah sujud tu terasa betul-betul kena kat dahi kita. Ketika itu kalau kita seret dahi kita, kan, kita alihkan ke kanan atau ke kiri yang tidak ada benda tajam, sah sujud kita. Tetapi setelah kita sujud melebihi kadar subhanallah, dah lama, dah tamak-ninah, kita angkat kepala kita, kita sujud pula di sebelah kanan atau kiri kita yang tidak ada tempat, tidak ada benda tajam, ketika itu batal sujud kita, batal lah sembahyang kita. Faham? Faham pun faham lah, begitu. Jadi anggota sujud ini ada 7. Pertama, anggota sujud itu dahi kita, Yang kedua, perut jari tangan kanan, tapak tangan kita yang kanan, dan perut jari kanan, Kemudian yang ketiga, perut tapak tangan yang kiri dan perut jari-jari kiri. Itu yang ketiga. Yang keempat, lutut yang kanan. Yang kelima, lutut yang kiri. Yang keenam, perut jari-jari kaki kanan. Yang ketujuh, perut jari-jari kaki yang ketujuh ya kaki kiri. Itu dia. Jadi 7 anggota sujud kita. Anggota sujud ni ada 7. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, anggota sujud tu, umirtu an asjuda ala sab'ati a'zumin alal jabhati wa asyrara biyadihi ala anfihi wal yadaini wal rukbataini wa atrafil qidamaini wala nakfutu siyabas wasya'ra. Aku diperintahkan untuk sujud atas 7 anggota, dahi, dan Nabi mengisyaratkan juga hidungnya, kedua tangan, kedua lutut, dan kedua tapak kaki, dan kami tidak boleh menghalang kain, yakni yang sedang dipakai, dan rambut. Hadis muttafaqun alaih. Itu hadis yang mengatakan kita
apa nama, mesti bersujud di atas 7 anggota. Barang siapa tidak bersujud mengikut 7 anggota ini, maka tidak sah sujudnya. Ya, dia mesti sujud di atas 7 anggota itu. Begitu. Kemudian syarat-syarat sah sujud. Syarat-syarat sah sujud itu ada 7 perkara. Yang pertama, hendaklah sujud dengan 7 anggota badan. Yang tadilah yang kita sebut. Artinya dahi, kan? Dahi, 2 tapak tangan kanan dan kiri, perut jari tangan kanan dan kiri, kemudian 2 lutut, kemudian 2 perut jari kaki kanan dan kaki kiri. Ya. Hendaklah meletakkan sebahagian daripada dahi. Yang pertama, hendaklah sujud dengan 7 anggota badan. Ya. Ya, syarat yang pertama, hendaklah sujud dengan 7 anggota badan. Hendaklah meletakkan sebahagian daripada dahi di tempat sujud, sebahagian daripada setiap lutut, sebahagian daripada setiap telapak tangan, sebahagian daripada telapak jari setiap kaki, walaupun 1 jari daripada setiap tangan dan kaki. Tertib sujud yang sunat ialah meletakkan kedua lutut dahulu, kemudian baru kedua tangan, dan lepas itu baru dahi. Itu kalau sujud. Yang kedua, syarat-syarat sah sujud. Yang kedua, dahi hendaklah terbuka. Ini dahi hendaklah terbuka, tidak ada menghalang. Tidak boleh ada sesuatu yang menutup dahi. Oleh itu, dahi yang tertutup terus dengan rambut membatalkan semayang. Jika sebahagian terbuka, sekurang-kurangnya 1/3 daripada dahi, sah solatnya. Jangan sampai ada rambut kita menghalang dahi kita untuk sujud. Kalau kena rambut menghalang, beberapa helai rambut menghalang, maka tidak sah semayang. Sebab itu rambut kita, kalau laki-laki hendaklah kita pakai kopiah supaya rambut itu di dalam. Kalau perempuan kelihatan rambutnya, tidak sah lah solatnya, kerana dia mendedahkan auratnya. Kemudian yang ketiga, kepala, syarat sah sujud. Kepala ditekankan sedikit. Ini kita dah beritahu tadi. Ditekan kepala, jangan sampai hitam dahi semua tu, sampai lebam, tidak. Tapi ditekankan dahi sedikit, diberatkan sedikit. Ibarat kalau letak kapas di atas tempat sujud, bila kita sujud, tenggelam kepala kita di kapas itu. Lembut saja, tak perlu ditekankan keras sehingga menyebabkan lebam-lebam dahi pula. Yang keempat, tidak ada tujuan lain ketika sujud. Mana memang kita sujud tu, kita nak sujud kerana melaksanakan rukun semayang. Bukan kita sujud contoh macam kuliah yang lalu, nak mengelak daripada kena benda sesuatu, kena baling sebagainya, ataupun nak mengelak daripada orang nampak kita. Kita pun sujud cepat-cepat, maka itu membatallah semayang kita kerana ada tujuan lain. Tidak sujud di atas sesuatu. Tidak sujud di atas sesuatu seperti reda, kain reda kita, telekong kita, serban kita yang bergerak mengikut pergerakan kita. Jika melakukan sujud di atas reda, telekong, serban, di atas reda kita, telekong kita, serban kita dengan sengaja, batal solatnya. Sujud kita tidak sah, semayang kita batal. Maksudnya telekong kita yang bergerak tu, kita dah tahu kita tak boleh semayang sujud di atas telekong yang bergerak, kita buat juga dengan sengaja, batal semayang kita. Jika reda itu panjang, tidak bergerak dengan bergeraknya kita yang bersalat tadi, maka sah sujud. Sah sujud. Tetapi kalau tidak sengaja sujud tadi, dia tak sengaja, maka sujudnya wajib diulang. Sujudnya wajib diulang, artinya dia kena berdiri balik, kemudian baru dia sujud semula. Mengulang sujud dia. Berdiri itu dengan niat nak mengulang sujud. Bukan berdiri itu dengan niat nak buat rakaat yang lain, tidak. Tapi berdiri dengan niat mengulang sujud. Sebab tadi sujudnya tidak sah, dia kena betulkan. Begitu. Itu yang kelima. Yang keenam, punggung hendaklah lebih tinggi daripada kepalanya. Hendaklah punggung kita lebih tinggi daripada kepala yang kita sebut tadi. Mana kalau kita bersujud, wajib kita meninggikan punggung kita daripada kepala kita. Jangan sujud macam anjing, punggung dia pun tak tinggi. Kemudian yang ketujuh, hendaklah ada tamak-ninah ketika sujud. Hendaklah ada tamak-ninah ketika sujud. Macam tadi disebut, Rasulullah pun dah beritahu, hendaklah kita sujud dalam keadaan tenang. Dan sumasjud hatta tatma'inna sajidan. Kemudian sujudlah sehingga kamu tenang dalam keadaan sujud. Itu sujud tenang itulah dikatakan tamak-ninah. Kemudian bagi perempuan pula, tadi bagi perempuan, tangan, lengan, siku dia hendaklah dirapatkan ke lambung ketika dia sujud. Tapi tapak kaki perempuan ada dalam semayang adalah aurat. Ketika dia berdiri, okey, fine, selamat dia, mana tertutuplah aurat dia dengan lantai atau tanah tempat dia berdiri tadi, ataupun ketika semayang tadi. Tapi walau bagaimanapun, jika ketika sujud tapak kakinya nampak, kelihatan, maka sujudnya tak sah, batal semayangnya.
Ketika sujud tiba-tiba nampak tapak kaki dia, kain telekung dia pendek, ketika sujud tu nampak tapak kaki, batal sembahyang dia walaupun dilihat atau tidak dilihat oleh orang lain. Ini sama ada dia sujud itu kaki yang terdedah itu dilihat atau tidak oleh orang lain, tetap batal sembahyangnya kerana dia hendaklah menutup kakinya ketika sujud. Maka orang perempuan muslimah kena hati-hati ketika bersujud, pastikan kita menutup kaki kita, pastikan kaki kita tertutup. Itu mengenai sujud. Kemudian kita terus kepada rukun solat yang ke-8, duduk antara dua sujud. Kenapa dikatakan duduk antara dua sujud? Kerana setelah kita sujud kena duduk, lepas duduk kena sujud semula, maka dinamakanlah dia rukun ini duduk antara dua sujud. Termasuklah duduk antara dua sujud ni, semayang sunat sekalipun kena duduk dua sujud, duduk antara dua sujud kalau kita semayang, apalagi yang wajib. Jadi hendaklah tamak nina padanya. Mana ada tamak nina juga, dah duduk kena buat tamak nina, tidak boleh dipanjangkan duduk yang terlalu lama, tak boleh duduk terlalu lama. Siapa buat terlalu lama tidak sah duduk antara dua sujudnya. Disunatkan meletakkan kedua-dua tapak tangan di atas kedua-dua lutut. Dua-dua tapak tangan kita letak di atas dua-dua lutut. Dengan melunjurkan, artinya melunjurkan jari-jari tangan tu, tangan tidak digenggam. Melunjurkan jari tangan tidak digenggam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam kisah Al-Musi juga, sahabat yang belajar ni. Rasulullah kata, "Summa rfa' hatta tatma'inna jalisan." Summa rfa' hatta tatma'inna jalisan. Kemudian bangkitlah dari sujud sehingga kamu duduk, yakni antara dua sujud dengan tenang. Dengan tatma'inna tu tenang, itulah dikatakan tamak-nina. Begitu. Jadi lepas kita sujud, kita kena bangkit, mana kena duduk antara dua sujud. Duduk antara dua sujud dengan tenang, mana ada tamak-nina sekadar subhanallah paling kurang. Ini hadis ini diriwayatkan oleh Bukhari, Muslim dan Ashab As-Sunan. Begitu. Jadi antara syarat-syarat sah duduk antara dua sujud ada 5. Yang pertama, rukun sebelumnya sah. Syarat yang pertama, sah rukun sebelumnya. Apa rukun sebelumnya? Sujud. Maka sujud itu dah betul, dah sah dah, barulah boleh melakukan. Yang kedua, melakukannya kerana melaksanakan rukun solat. Melakukannya kerana melaksanakan rukun solat, bukan kerana sebab atau tujuan lain. Kalau kita duduk antara dua sujud dengan sebab lain, batal sembahyang kita. Batal lah sembahyang kita kerana kita ada niat lain. Yang ketiga, melaksanakannya dengan tamak-ninah. Melaksanakannya dengan tamak-ninah tadilah yang kita kata tatma'inna jalisan, duduklah dengan tenang. Yang keempat, melaksanakannya dalam keadaan duduk yang sempurna, duduk dengan sempurna. Duduk dengan sempurna, duduk antara dua sujud. Yang kelima, oleh kerana ia adalah rukun yang pendek, kadar waktu melaksanakannya tidak lebih daripada kadar waktu membaca doa di dalamnya, dan kadar waktu membaca tahiyat yang paling pendek sedikit. Maksudnya duduk antara dua sujud tu hanya membaca doa dalam tu lah. Apa doa kita tu? Rabbi firli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Sekadar itu saja. Siapa yang membaca lebih pada itu, menyebab kata ulama, tidak sah duduk antara dua sujud. Sebab duduk antara dua sujud ini adalah rukun yang pendek, maka tidak boleh dipanjangkan. Jadi itu rukun yang ke-8. Alhamdulillah, kita belajar dah rukun yang sampai ke-8 dah, rukun-rukun solat yang 13. InsyaAllah kita akan sambung terus kepada rukun nanti akan datang di kuliah yang akan datang. Kita akan terus sambung kepada rukun yang ke berapa? Yang ke-9. Ke-9 itu membaca tahiyat akhir. Dulu membaca tahiyat akhir. Itu rukun yang ke-9, membaca tahiyat akhir, insyaAllah. Jadi ini saja kuliah kita kali ini, moga-moga anda dapat memahaminya, yaitu kita kena belajar bagaimana cara sujud. Jangan sujud macam anjing, kata Rasulullah. Maka insyaAllah nanti kita sertakan besertanya gambar-gambar rajah ni, tengoklah Kemudian muslimah pun kena tengok cara solat muslimah berbeza sedikit daripada solat muslimin. Jadi itu saja daripada saya. Kalau ada kelemahan penyampaian saya, itu adalah kelemahan daripada ilmu saya juga, kelemahan iman saya juga. Saya mohon ampun, maaf banyak-banyak mungkin bacaan dan sebagainya tersalah. Tapi kalau ada kebaikannya, ambillah. Moga-moga ini dapat memberi manfaat kepada kita. Dan catatlah, kerana catatan itu adalah sekuat-kuat ingatan. Sekian, ampun maaf dari saya. Kita akhiri dengan membaca tasbih kifarah dan surah Al-Asr. Subhanallah wa bihamdi, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr innal ladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr.
ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi. Sekian dan pemaaf. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.